pakai baju Melayu ni, ada orang kata nak nikah, ada orang kata pergi kenduri kahwin, ada orang kata nak pergi raya. Tetapi jangan risau, kita teruskan kehidupan kita. Apabila GST tiba, kehidupan kita sebenarnya akan jadi serupa seperti biasa. Ya, jangan risau nak mendahulukan cepat-cepat kahwin. Apabila tiba jodohnya, 11-1 April, selepas 1 April tahun 2015 pun teruskan perkahwinan. Kita jangan risau tentang kenaikan harga barang dan sebagainya. Sebab apabila kita melihat kenaikan harga barang di negara-negara yang melaksanakan GST, kenaikannya cuma sedikit dan sementara sahaja. Kenapa berlaku sedikit kenaikan? Itu pun bukan semua barang. Kerana adjustment, perubahan daripada gear SST nak tukar kepada gear GST. Macam naik kereta daripada gear 1 nak tukar jadi gear 2, 3, 4, 5 itu, dia memerlukan sedikit, mengambil masa sedikitlah ya, untuk adjustment period sebelum kita betul-betul stabil. Ada pihak-pihak yang tertentu cuba mengambil kesempatan daripada kesempitan. Contohnya apabila kita tarik 20 sen daripada harga minyak, subsidi minyak 20 sen kita tarik, minyak naiklah 20 sen. Tiba-tiba apa yang berlaku? Roti canai naik 20 sen. Mereka ni masak roti canai guna minyak diesel ke? Ah, tentu tidak ya. Kadang-kadang mereka hanya mengambil kesempatan daripada kesempitan. 20 sen naik minyak itu kerana kita tarik subsidi 20 sen, kerajaan dapat 4 bilion. 4 bilion itu kita kembalikan pada rakyat dalam bentuk BRIM. Kemudian, bila kita tarik subsidi 34 sen 1 kilo gula, maka naik gula 34 sen. Kita dapat 400 juta. 400 juta itu kerajaan buat 50 klinik desa, 30 klinik satu Malaysia, 6,800 jururawat baru kita tambah. Tapi kenapa air di kedai-kedai naik 30 sen? Apabila kita tanya kenapa naik 30 sen? Dia kata tak tahu ke? Gula naik 34 sen. Itu 1 kilo. 1 kilo gula boleh buat mungkin 100 gelas air. Dia tak masukkan 1 kilo gula dalam 1 gelas. Kenapa perlu naik 30 sen? Ya. Kenaikan 34 sen itu kalau 100 gelas untuk 1 kilo gula, 34 sen bahagi 100. 0.0034 sen sahaja. Tak sampai 1 sen pun boleh naik 1 gelas. Ini pihak-pihak yang mengambil kesempatan daripada kesempitan. Dan kita rasa ada juga pihak-pihak yang menggunakan alasan GST untuk naikkan harga barang. Awas, saya ingin memberikan amaran kepada mereka di luar sana. Jadilah peniaga yang bertanggungjawab. Dan peniaga-peniaga kena tahu bahawa kita sudah ada Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan. Mereka boleh dipenjara, mereka boleh didenda kalau perkara itu mereka lakukan. Terima kasih.